Okay, baca Al-Fatihah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Terusnya mari kita baca doa belajar. Allahumma fa'alna ikhmatakwan syur alayna min fazalinil rahmatika ya arhamar rahimin rabbi fadli fadri wa yasilli amri wa khidmatani lisani wa'uli amin. Okay, semua cikgu harap semua sudah bersedia. Okay, let's focus. Today's lesson is English. Okay, we are going to learn CVC words that end with OP. Okay. All right. Okay. Now let's read together. OP. Stop. Go, kena tulis. Tak payah tulis. Nanti bila cikgu cakap tulis, baru tulis. Sekarang ni dengar dulu, faham dulu. Okay, okay. Now, OP up. Okay, next. Okay, this one. Up. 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 And now. Up. Up. Alright. Up. And up lagi. Up lagi, yes. Up. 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 Okay, up. Now the initial letter of M. Mop. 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 Top. Right, very good. Now. Hop. Up. Right. Hop. Hop. Okay, what about this one? Pop. Pop. Okay. Okay, the last one is cop. Cop. Okay, cop. Okay, it's not chop, it's cop. Okay, it's cop. Cop. It's not chop, cop. Okay, cop. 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 Saya cakap cop. Yes, very good. Okay, now let's go one by one. Mop. Mop. This one. Top. This one. Hot. This one. Hot. And last one is. Cut. Cut. Okay, very good. Okay. Okay. All the words here end with op at the back. Okay. Op. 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 Okay. Okay, let's read all the CVC words that we are going to learn today. Okay. First one is ma. Okay. Ten ma. Ten ma. Number two is hot. Hot. Very good. Number three is top. Okay. What about number four? Pop. And the last one is cop. Okay, very good. Cop. Okay. Okay. Mop. Mop. Okay, so here is the mop. Here is the mop. Okay, I believe that all of you have mop. Okay, at your house. Okay, number one. Let's read the sentence. Let's go. Here is my mother. Is my. Yang tanya tadi ni belum tulis. Ini kita baca dulu. Okay, number one. Here is. Here my, is my mother. My mother. Ah, kat sini ada apostrophe and an s. So it shows
belonging. It means that this mop belong to your mother or my mother. Okay, that's why we have apostrophe S. Okay, here is my mother's mop. Okay, here. Mother's mop. Yes, mother's mop. Okay, what mother's about number mop. Two? Let's read number two. My mother mops the floor. My mother mops the floor. Okay, here, mops here refer to the action. The action of mother cleaning the floor by using the mop. All right, okay. This one is easy. Okay, number two. Okay, top. Top. Okay, top. There are two meanings here. Okay, for the first meaning, it refers to the, see the house here. Okay, the house is on the top, of the hill. So top here means di atas, di atas, top. Atas. Yes, okay. For the second one, okay, it means this one. We see a house on top of the hill. Yes. Aduh, kena tulis ke? Belum. Okay, not yet there. Okay. Belum. We read first. Okay, we see. We see a house on top of the hill. So top here, here top. So di atas. Kami nampak satu rumah di atas. Okay. So top here means situation. All right. Okay, let's go to number two. Okay. We like playing spinning tops. Yeah, so tops here refer to this one. Okay, apa dia top dalam bahasa Melayu? Apa dia? Cikgu tak tahu. Tak tahu. Okay. Gasing. Yes, pandai gasing. Okay, in English we call top. Okay, let's read together number two. We like spinning top. Okay. Spinner. Alright, next. Okay, see the balloon? The balloon pops. Let's read the sentence. Our balloons pops. Yeah, okay. Read with the slang. Balloon, okay. Oh, our balloons pop. Balloon pops. Cikgu, saya pun ada balloon. Yeah, okay. So, see? Saya ada balloon banyak. Okay. Macam balloon saya. Okay, next. Okay, what is cop? Another word for cop is police. Ada perkataan lain daripada police. So we can use cop. Okay, to refer to police. Okay, everybody say cop. Cop is police. Dia sama, perkataan sinonim dengan police is cop. Okay, let's read the sentence. My father is a brave cop. So we can brave to apa? Brave to berani.
Okay. Rani. We can replace the word cop with police. Okay. Tak payahlah belum lagi. Okay. It's the same meaning with cop. Alright. Okay. Next. What are they doing? Okay, this man and this rabbit. What are they doing? Jump. Oh. Okay. Stop. All right. Okay. Number one is rabbit. That rabbit hops happily. Okay. That rabbit hops happily. Okay. One more time. That rabbit hops happily. This rabbit hops happily. All right. Number two. That man also hops happily. Okay, I repeat. That man also hops happily. This man hops happily. Okay. Cikgu, bukan jump ke? Jump. Yes, you are right. Okay. Another word for hop is jump. Okay. Same meaning with the hop is jump. Okay. Okay, that rabbit hops happily. That man also hops happily. All right, next. Now let's read together. Okay, let's read. Okay, before. Okay, yuk tulis. Happy birthday, Raika, not yet. We read first. Cikgu, ini record ke? This one you have to record it. Okay, at the end of the class. Okay, let's see. Here is the mop. Here is the balloon. Here is the top. Mop again. Top again. Balloon again. And this one, balloon pops. Okay, let's see the sentences. Okay, we read together. My mother buys two mops at a big mall. Yes, okay now. My mother buys two mops at a big mall here. Okay, one, two mops. That's three. Yes, okay. Number two. My mother buys two balloons at a big mall. Right. My mother buys two balloons at a big mall. Balloons. Okay. Number three. My mother also buys three spinning tops. Yes. My mother also buys three spinning tops. See here. One, two, three. Three tops. Okay. Next. My mother has two mops, three spinning tops. Okay, one, two here, two balloons, one, two here, and three spinning tops. One, two, three tops here. All right. Suddenly one bedroom spots. Okay, now let's look this word together. One balloon spot. Okay, let's see. Okay, suddenly. Everybody says suddenly. Suddenly one balloon spot. Maksudnya tiba-tiba satu balloon pecah. Okay. Alright. Yeah. Okay, we have two slides for reading. Okay. Now, later. My mother sees two pops outside the mall. I repeat, later, my mother sees two cops outside the mall. Okay, one cop here and
two cups here. Okay. The two cups. See the rabbit popping in a cage outside the mall. Okay. See the rabbit hopping in the cage. All right. The rabbit hops happily. Okay, my mother. Mother is happy sleeping. The two cups and a rabbit hop happily. Okay, this one's seeing, all right? Seeing. My mother is happy seeing the two cups and a rabbit hops happily. Belum. Okay. Ah, now. Let's write. Okay, boleh sediakan buku. Tak sabar-sabar ya nak menulis. Okay. Get ready with your book and pencil. Okay. Okay, yang ini boleh tulis terus. Okay, write out the correct answer. So look at the picture here. He is a which one? You have to choose. So here ada satu sahaja. So COP or COPS? COP. Yes, ada tiga blank saja di sini. So COP cop. Okay, satu saja. There is no S. So COP cop. Okay. For number two, they are the cops. Kalau tulis semua ke? Tulis lah. He is a cop. They are the cops. Okay. Saya dah siap. Okay, go to number two. Saya pun dah siap. They are the cops. Okay, if more than one, so we have to put S at the back. All right. Cikgu, saya belum lagi. Okay, never mind. I'll wait for you. Buat je. Tak apa. Cikgu tunggu. Kalau besar tak rampak. Sanan okey? Aini boleh? Boleh. Okay, good. Dah, cikgu. Okay. Cik nombor dua. Saya belum. Saya dah siap. Okay, jadi kita tunggu sekejap. Saya dah siap. Belum. Okay, faster. Hurry up. Cikgu, saya siap. Okay, dah siap. Very good. Cikgu, dah siap. Okay, Nail. Have you done, Nail? Belum. Dah. Okay. Lala dah? Dah. Okay. Now, go to number three. Okay. Okay. She has three mops. Ada S ke tak ada S? Tak ada. Kenapa tak ada? Sebab ada. Ada because
mop ni ada tiga lebih daripada satu. Okay, so write mops here. M-O-P-S. Okay. S-O-P-S. S So for number four, he has a. A means one, so there is no S. Okay, put mop, write mop here. Okay. Jagut. Yeah, apa? Apa? Jadi saya tak nampak. Okay. Siapa pula buat? Siap. Very good. Dah, cikgu. Okay, what about the others? Hanan, Aisyah, Nail, have you done? Saya belum lagi. Empat belum. Okay, hurry up. Cikgu, saya dah siap. Ya, belum siap. Bagus, bagus. Dah siap cepat. Okay, tulis dia. Siap. Bagus, dah siap. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Erina dah siap, Erina? Erina, Sofia dah okey. Cikgu, saya dah siap. Apa, Aina ya? Bagus, Aina. Okey. Cikgu pergi ke next slide, boleh? Belum. Belum. Okay. Dah. Alright. Siapa belum siap, nanti cikgu snap tengok dekat Telegram, okay? Okay. Cikgu dah siap. Okay, now we go to number 5. Hop or hops? Ada S ke tak ada S? Hop. Ada S ke tak ada? Ada. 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 Kalau perbuatan, if seorang saja dia kena ada S. Kalau objek, kalau more than one dia ada S. So dia terbalik sikit. Okay. He hops. Orang dia kena ada S. Kalau objek, dia seorang dia tak ada S. Okay. Hop. Ini seorang ni. Ini omai. Ni seorang tapi dia verb, dia perbuatan, so we have to put S. Okay? Okay. Kalau here ada ramai kan, ada three kids here. So untuk action atau verb atau perbuatan tak ada S. So they hop happily. Okay. So mana ke Zura? Alright. Ya, saya udah lagi. Okay. Cikgu, saya dah siap. Okay, very good. Okay. Saya belum lagi. Okay.
Saya dah siap. Alright. Okay, kita ada berapa minit lagi? Okay, ada satu minit lagi for my slot. So, we move to the next slide. For those who haven't finished. Okay, saya dah siap. Dekat Telegram nanti, Nail. Okay. Cikgu dah siap. Okay, now. The is on. See. Here, on top of the top, they play spinning tops happily. So top here. Okay. So this one, go here, and this one. Oh, ini satu. Sepatutnya ada S satu lagi blank kat sini. Okay. The S kat sini. Termis satu blank here. Okay. Of course. Alright. Dah. Okay, jangan lupa tengok Telegram lah. Nanti cikgu hantar kat situ untuk yang belum siap. Okay, yang ini pun sama. I have a satu saja a. So, ada S ke tak ada S? Tak ada. Ah, tak ada. So, top here. Okay, go here, top. I have three tops. Okay, ini objek. Senang, senang. Ha. Senang buku macam ni. Ha. Okay. Oh, cikgu. Cikgu buat senar-senar, mereka suka. Cikgu dah buat as simple. Dah simple. Yeah. Lah. Okay. Okay, cikgu pergi tak siap tak mengapa masa ni nanti. Tak apa, tapi saya dah siap. Host dengan Hawk. Lagi ada. Epili. Epili apa dia kena buat? Cikgu terangkan nanti tengok dekat Telegram. Okay, oh my balloon pop or pops? Ada S ke tak ada S? Ada. Yes. Here. And then here my purple balloon does not pop. Ah, this yang ni ada kat sini. Okay, sebab dia tak sebab dia here does not negative, so any words after that there is no S. Okay. Okay. Okay, that's all for now. Thank you. Okay, so nanti pada Telegram ya, cikgu letak dekat Telegram. Okay, that's all for now. Bye. Okay, thank you. Terima kasih. Okay, bye. Have a good day ahead. Bye. So, jumpa lagi. Bye. Terima kasih, cikgu. Sama. Korang buat apa? Okey. Seterusnya kita akan belajar bahasa Melayu pula. Okey. Petai. Kat rumah saya ada petai. Tapi ada ulat. Petai tapi ada ulat. Ah, bule. Okey, ini beef tong. Okey, kita akan belajar beef tong. Ah, beef tong ni dia ada dia gabungan dua huruf vokal. Okey. Ah, mula-mula sekali ni. Ah, I. I. Ah, ah dengan I. Jadi I. I petai. Ah, okey. Yang pertama ni teh ai. Ai. Yang ketiga apa ni? Petai. Petai.
petai. Petai. Petai. Petai. Petai. Kat rumah saya. Jago kat rumah saya ada petai tapi tapi ada ulat. Ah, ada petai ada ulat, ada petai tak ada ulat. Ah, biasalah ulat kan suka makan buah. Ah, jadi petai ni macam buah juga dekat tengah tu. Dia ada isi dia tu. Okay. Ya. Tapi ulat tu kecil. Ini baru baru tulis. Okey. Amin suka makan petai. Ah, tulis. Amin suka makan petai. Mama suka. Cikgu kena tulis ke? Ya. Yeah. Saya tak nampak. Ajak. Okey. Okey ni ha tulis. Amin suka makan petai. Tulis Amin suka makan petai. Dah siap. Dah siap. Okey. Sudah siap ke? Saya belum. Okey, tak apa boleh. Hai. Cikgu saya siap. Okey, bagus. Okey, siapa yang tak siap lagi? Saya. Ah, okey, cepat tulis. Iman belum. Ah, okey, dah tulis tulis. Tulis tulis. Cikgu dah siap. Okey, cikgu. Okey, seterusnya. Belum. Okey. Ah, tak apa, jadi cikgu hantar kat Telegram eh. Okey, ni apa ni? Tupai. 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 Okey, ah, okey, boleh sekali ni. Apa ni? Tinggal. Bapa. Petai. Petai. Petai tu apa? Petai. Tulis. Tu. Saya tak siap lagi. Ah, tak apa, tak apa. Tulis, tulis, tulis. Makan petai. I. I. T. Okay. I. Okay, jap eh. Tunggu bawa-bawa yang tak siap lagi. Okay.
Cikgu dah siap. Okey, sekejap dulu kawan untuk siap lagi. Cikgu dah siap. Okey, dah siap eh. Ada yang tersiap lagi tak? Cikgu, saya dah siap. Okey, okey. Seterusnya. Okey, ini apa ni? The hi. Die. Jadi, kedai. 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 Sekejap eh. Okey, kedai. Okey, ini siapa boleh baca? Adi beli barang di kedai. Adi beli barang di kedai. Okey, bagus. Okey, Salin. Adi beli barang di kedai. Di dalam kertas tu. Buai. Bi. Adi beli barang di kedai. Kedai. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Jangan lupa kawan awak dah siap lagi. Cikgu dah siap. Okey. Kawan awak dah siap lagi tau. Nama siap. Okey. Bagus bagus. Cikgu dah siap. Okey bagus. Okey, ada yang tak siap lagi tak? Siapa yang tak siap lagi? Saya dah. Ayo. Saya belum. Okey, ha, Salim. Siap lagi ah, Salim. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Sekejap eh, kawan-kawan buat kita siap lagi. Cikgu dah siap. Okey, ada yang tak siap lagi? Okey, kita teruskan eh. Nanti cikgu hantar kat Telegram. Cikgu yang tak siap lagi tu. Okey, seterusnya. Okey, ini work I. Okey, jadi dawai. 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 Dawai ni dia macam tali tapi dia buat daripada besi. Dawai. Okey. Baca. Siapa tahu ni? Baca. Dawai ini dibuat daripada besi. Okey, betul. Dawai ini dibuat daripada besi. Salim. Dawai ini dibuat daripada besi. Tahu dah kan eja dawai. D-A-W-A-I. Sekejap eh, cikgu nak tunjuk bahawa. Okey. Ni. Dawai. D huruf besar tau sebab dia kat depan sekali.
Kalau huruf dekat perkataan yang mula-mula sekali, dia kena huruf besar. Jadi dawai ini dibuat daripada besi. Ya, siap. Okey, bagus. Thank you, kamu mau yang tak siap lagi. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Sekejap eh. Tu kau orang nak cakap tau. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Okey, siapa yang tak siap lagi? Ada tak yang tak siap lagi? Cikgu, saya belum siap. Ah, okey. Okey, okey. Okey, lepas sekali. Dia dah siap. Okey, siapa yang dah siap? Okay, siap? Bagus. Sekejap eh, kau bawa air putih lagi eh. Tak siap sekali lagi. Saya dah. Okey. Cikgu, saya dah siap. Okey, bagus. Okey, siapa yang tak siap lagi? Sekejap eh. Okey, seterusnya. Okey, I right. Okay, jadi serai. Serai. Okay, ini siapa dah baca? Ibu guna serai dalam. Bagus. Ibu guna serai dalam masakan. Okey, Selin. Ibu guna serai dalam masakan. Sekejap eh, ada yang Okay. Tengok apa yang aku bawa ni. Tahukah? Mulut. Bukan tempat pulang lah, tapi tempat tinggal yang pulang. Cikgu, saya dah siap. Dah siap, okey, bagus. Cikgu tunjuk dekat siapa yang tak siap lagi. Okey, ibu guna serai dalam masakan. Cikgu, saya siap. Dah siap. Okey, bagus. Siapa yang tak siap lagi, tak apa. Salim dulu. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Cikgu dah siap. Okey. Siapa yang tak siap lagi, Salim dulu tau. Yang dah siap. Saya belum siap. Okey. Ha. Yang dah siap tu kawan awak sekejap eh. Cikgu dah siap. Siap eh. Tak siap nanti aku tengok dekat Telegram. Okey, ini A dengan U. Kalau A dengan U jadi au. Okey, semua sebut au. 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 A dengan U jadi au.
Oh, nampak tadi kalau perkataan ada au ni au. Au. Okey, ini gambar au. Mau. Ini limau. Limau. Au, mau, limau. Limau. Okey, awak boleh salin ni. Aku tengok satu ujak macam ni. Eh, jadi kan. Apa boleh baca? Saya. Tubuh sangat manis. Okey. Okey. Okey, bagus. Limau yang mutu beri sangat manis. Okey. Ya, awak boleh tulis sikit ni. Limau yang mutu beri sangat manis. Je M E U. Nah, terus limau yang mutu beri sangat manis. Limau N. Kunci. Limau yang mutu beri sangat manis. Tidak panjang. Cikgu dah siap. Dah siap. Okey, bagus. Sekejap eh, tunggu kawan awak yang tak siap lagi. Ya, saya belum. Okey, ah, tak apa. Salin. Yang dah belum tu, yang belum lagi tu, salin. Ah, yang dah tu tunggu sekejap eh. Tunggu kawan awak yang tak siap lagi ni. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Okay, dah. Belum. Okay, okay, sorry. Dah siap. Okay, bagus. Okey, bagus. Okey, dah eh. Okey, cikgu pergi yang seterusnya sebab masa pun nak habis ni. Ha. Ada lagi ni nak kena salin ni. Okey, ha, ini. Sau. Ha, sau. Pisau. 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 Okey. Okey. Ayat dia. Siapa tahu baca ni? Bagus. Malah iris daging guna pisau yang tajam. Eja pisau. Okay. Malah hiris daging guna pisau yang tajam.
Cikgu, saya dah siap. Okey, bagus. Betul, Pak Salim. Bagus, bagus. Nah, kita tunggu kawan awak yang tak set lagi, eh. Oh, dah siap. Okey, bagus. Okey, tak apa dah. Siapa tak set lagi? Okey, siapa yang tak set lagi? Okey, siapa yang tak set lagi? Nanti buat tengok kat Telegram tau. Sebab dah habis dah kelas ni. Okey, seterusnya. Okey, ini Jeh Au Jau. Jeh Au Jau. Okey, pandai. Hijau. Jau. Hijau. Jeh Au Jau. Jadi hijau. Okey, siapa pun baca? Hak akan okay, jadi hijau apa ni? Bila dia marah, hak akan jadi hijau apabila dia marah. Okey, hak akan jadi hijau apabila dia marah. Tulis hijau. Okey. Okey. Okey, tu tak depan ya. Aku akan jadi hijau. Dah kita tulis. Okey, ha. Hak akan jadi hijau apabila dia marah. Awak kan suka tengok cerita kartun, awak nampak hak tu kan. Ha. Kalau dia marah jadi hijau. Ha, jadi hijau. Okey, dah siap ke belum? Belum. Belum. Okey, ah, saling-saling. Dah siap, cikgu. Okey, siapa tak siap lagi nanti cikgu bagi kat Telegram tau. Kita nak cepat kan, nak habis dengan kelas ni. Okey, okey, seterusnya ni. Lau, lau. Jadi ini gambar pulau. Lau, lau, pulau. Cikgu yang tadi tu saya dah siap. Ah, okey, okey. Okey, pulau ni dia ada tanah, ada daratan, macam ada rumah-rumah semua tu, tapi keliling dia air laut. Jadi nama dia pulau. Pulau. Ah, pulau. Okey, siapa dah baca ni? Saya. Pulau yang cantik ini. Yang cantik. Pulau perhentian. Okey, pandai. Pulau yang cantik ini ialah pulau perhentian. Tulis pulau. B-U-A-E.
itu. Pulau. Pulau yang cantik ini ialah pulau perhentian. Okay, dah siap. Dah siap ke belum ni? Dah siap. Dah siap. Okey, yang tak siap lagi, jap dia awak salin tau dekat jiran. Jap dia ni sebab dah pukul 11 dah ni. Okey, seterusnya. Okey, hari yang last ni. Okey. Wow. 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 Ini wow satu suku kata je wow. Okey. Apa tahu baca? Wow adalah permainan tradisional. Okey, bagus. Wow adalah permainan tradisional. Ini nama dia wow bulat. Jadi what is dia wow. Okay. Wow adalah permainan tradisional. Wow ni macam layang-layang lah. Kita terbangkan dekat atas. Kita terbangkan dia. Lepas tu kalau ada angin dia terbang. Macam layang-layang. Layang-layang tu dia bentuk-bentuk biasa je. Kalau wow ni hari dia bentuk macam ni. Wow macam-macam bentuk ada. Wow bulan. Wow adalah permainan tradisional. Cikgu, saya dah siap. Okey, dah siap. Okey, bagus. Cikgu dah siap. Okey. Siapa yang tak siap lagi, nanti cikgu bagi dekat Telegram eh. Okey. Hari ni tak, kalau bahasa Melayu tak ada bacaan eh. Bawa baca yang BI je. Okay. Itu saya untuk hari ni. Okay, bye. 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 Bye.